Hey guys, what's up? Welcome back to my channel. This is Reverse Vlogs. And today, I'm here to put a challenge on the way to the show. And then I'll be able to see you. Oh, these brothers, my guys, know that we fly, know that they ride or die. So, apa sih challenge bikin kondisi? So, ane lagi sih, aja kok ane kok rules sih kisah banget. Tapi lihat sih, nanti ya sih, apa korel aku jus. Jitin lagi sih kisah, aja sih, na, ekdom ya, buat jitin lagi sih kisah, na, jitin lagi apa sih? So guys, apa, we are in wasting time, so let's start the challenge. Apa, 1, 2, 3 count kondisi, challenge bikin kondisi. So, na, ya sih, apa, kita berarti goal tuh, nanti kita berarti ane boys. So, na, biasanya jitin challenge boys versus goal. So, let's start the challenge bikin 1, 2, 3 go. Lulu. Kau kau Bicara ni barusan ni, ini lagu setelah kita putuskan tak khater. Dami, aku leh bana aku dami je nanti. Ye, badi, achi bat kahiy ya. Ambo guys, tapi putuskan size mana ni? Saya terus beli putuskan. Nampak mana ni? Saya betul. Dami, ani. Dami, ani. Cikak, cikak. Kalau lagu tu saya betul, dami saya beli. Itu, orang normal tu cikak. Tapi dia ni, na. Cikak, kalau. Aje pressure low, jangan kau. Betul, apa le? अरे कहना क्या चाहते हो? मैं मम्मी पुत्र की तरह कोड़ा हुआ ना, मांगे पुत्र के ना। क्या हुआ? क्या मैंने चिकन सॉल्ट बनाया होला हो? जान था चुना ना। क्या मैंने सिर्फ चिकन लगा। अब गाड़ी में बैठना। पुत्र का तो सारे पैसा ही पैसा हो गया। क्या जो सॉन्ग है लगता है? बे डेढ़ सौ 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 Boleh hari ni. Amat kat mana? Dia kat mana? Boleh? Dia kat mana? No. Lulu kiri, mana kiri? Kat sana. Tada dah. Lulu. Kau boleh tu ni. Berapa minit? 2 orang kat sana, kan? Okay, saya kan. Kita lah. Kami harus ikut untuk travel puni. Kami dah kahwin. Kita kiri. Export apa? Kami dah kahwin. Kita buat apa? Kita buat kiri. Kita mana boleh? Kita kita beri kiri. Bantuan untuk saya, na. Kami di le. Kanu dora kanu dia. Katakan, sudah guys, yang kita tanda kiri. Songnya kita guys, yang tanda kiri. Baik. Nanti kita berapa? Kita berapa? Oh, kita berapa? Kita tanda. Mau lihat lagi kan? Kita beli guys, tiga orang tanda kiri. Tadi tinggal dua sahaja. Adi pun kita tuh, cuma sahaja. Itu sahaja. Nenek. Kita berapa? Kita berapa? Kita berapa? Kita berapa? Kita nak kita cukup. Mungkin aku tukar lagi sahaja. Ambil kira. Kita tukar lagi. Mana dorang tukar dekat bencik? Alam tu masih kan. Eh, dorang tanpa bodoh tu, tanpa bodoh tadi kan tu sendek. Kalau tu, kalau dia nak tindak kaji, kita guna polis lagi. Bukan sahaja, kita nak kira. Ya, kau dah lakukan. Kita ni kerja apa ni? Ibu nama kita siapa? Kita ada kita sokong dia, alu sokongnya dia, kita sokongnya dia, mana? Sokongnya dia alu. Nanti. Alu kiri, alu justru sahaja alu sokongnya dia. Mana vaksin? Kajab bejati. Mak aluan. Kau. Kalau kita ada. Makan apa ni? Alu mereka tu duit nak kaji, jadi pelak. Kita orang guys not bad soalnya, apa mereka sati apa mereka bayar, sati bayar. Jadi bisa dihantar semua jadi speed bayar cuma vaksin. Mungkin guys bisa boleh kalau lah. Ini kita nak berapa nanti? So, terima kasih kan? Boleh. Mereka mesti mana? Dulu lebih ada. Kalau ada sekolah ni pun yang tak khasnya jenah. Jadi sama lain pun ni kan? Sama lain kalau tujuan dah. Kunci tu saya mana? Kunci saya mana? Ah, sudah. Kita cari cerita apa kita mahu tahu. Tidak mungkin. Kau boleh jadi. Kau tidak ada. Kita pun not bad kan? Apa yang kita cakap? Kau berapa lama? Kau mesti tahu apa cerita ini. Kita sambil tahu berapa. Kau main bawa bawa. Kau main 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 bawa.
मेरे च्यानल मा अब हैन या केटीहरुले पनि के भन्नु गइरहेछ फर्स्ट टाइम केटीहरुले चाहिँ अब केटीहरुले इन्ट्रोड्युस गर्ने छु हैन अनि अब केटाहरु त अस्ति पनि भनिसकेको थियो मेरो च्यानलमा आइसकेको हो हैन सो केटीहरुलाई पहिला इन्ट्रोड्युस गर्न छु यहाँ चाहिँ हुनुहुन्छ हाम्रो प्रियंका हो अनि यहाँ चाहिँ हाम्रो रोशनी दि हुनुहुन्छ अनि यहाँ चाहिँ सिसिदि सो तपाईहरुले पनि के भन्दिनुस् तपाईहरुलाई पनि आजको भिडियोमा चाहिँ अब मेरो च्यालेन्जको भिडियोमा चाहिँ कस्तो लाग्यो हैन तपाईहरुलाई मजा आयो होला हैन आजको भिडियोमा चाहिँ धेरै मजा आयो हैन अलिकति साह्रो पनि पर्यो डल्लै बचेको छ करेला खानु परेन खुसी लागिरहेको छ भाइहरूले करेला खानु पाउँछ भनेर सबैको पुरा पिम्पल्स देख्दैछु अनुहारमा फेस राम्रो हुने गजब बेइज्जती है कैसा लगा मेरा मजाक अनि अब रिवर्स भाइको च्यानललाई चाहिँ सेभ गर्नुहोस् ल लाइक गरिदिनुहोस् सेयर गरिदिनुहोस् भाइलाई माया माया दिनुहोस् माया धेरै माया धेरै मेरो अलिक अब मिहिनेत गर्दैछ होइन आज आजको भिडियोमा मेरो यहाँ दिदीहरू हुनुहुन्छ होइन यहाँ साथीहरू होइन उनीहरूलाई पनि मेरो भिडियोमा ल्याएको छु मैले चाहिँ हो अनि उनीहरूलाई पनि अब के भनिदिनु भयो मेरो च्यानललाई होइन अनि आजको च्यालेन्ज चाहिँ गाइस अब यहीसम्म थियो होइन मेरो केटाहरूलाई मजा आयो होला होइन मेरो ब्रदर चाहिँ अब अलिक टाढोबाट आएको थियो होइन आज अब हामीले भेट्नु भएको थियो होइन ब्रदरलाई मैले च्यालेन्ज मेन्सन गरेँ होइन ब्रदरले पनि अब एकदम मजा आयो तिमीलाई पनि होइन ब्रो अनि अब ब्रदरको चाहिँ बर्थडे पनि थियो होइन सबैजनाले अब ब्रदरलाई विस गर्ने छ होइन कैसी लगी आगे स्वाद अब ये सब बदल कटरा है ना बदल लिखा गरे सब वीडियो में सुनना ऑनर टाइम रिएक्शन दे देना है ना भाई प्रार्थना कौन करता है ना करते है ना या मम्मी अम्मा और रिएक्शन दे सुनना है ऑनर करना है पढ़ाई रख सो सो गाइस ये सब बदल में खर्च है ना वहां पनि एकदम खतरा अरे यार रिएक्शन तो नहीं सो गाइस आजको भिडियो चाहिँ म यही एन्ड गर्नेछु तपाईँहरूलाई पनि मजा आयो होला होप होइन अनि तपाईँहरू एकदमै अब हुन्छ नि अब यति मिहिनेत गर्दैछ होइन अब आउँदो दिनमा चाहिँ दामी दामी भिडियो लिएर आउनेछु हो अब यो यति मिहिनेतको लागि चाहिँ एउटा सानो बढी होइन तपाईँहरूको लाइक अनि अब सानो अब सपोर्ट देखाउनुहोस् माया देखाउनुहोस् होइन अनि तपाईँहरूलाई नेक्स्ट भिडियोमा भेट्नेछु सो तपाईँसम्मको लागि सबैजनालाई बाई बाई टेक केयर अनि सबैजना